Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dekat depan saya ni ada tiga produk dari EDUP ataupun IDAP. Mereka minta saya review. Actually mereka minta saya review yang ni sahaja Wi-Fi 6 AX 1800, tapi saya bagi tahu mereka kalau nak saya review kena hantar juga yang A eh, yang biasa punya 300 megabit per second dan juga yang AC punya AC 1300 megabit per second. Sebab bagi saya nak review Wi-Fi USB adapter ni macam tak ada benda sangat nak review. So, saya nak guna peluang ni untuk terangkan kepada anda ataupun nak ulang kaji lah. Apakah itu Wi-Fi? Saya akan terangkan kepada anda tentang Wi-Fi dan benda-benda penting tentang Wi-Fi mengikut cara orang kampung. Saya akan guna analogi-analogi supaya budak darjah satu pun boleh faham. Saya tak saya tak rasa lah budak darjah satu boleh faham. Tapi, Somehow, um, ini adalah cara terbaik untuk saya terangkan apakah itu Wi-Fi, bagaimana kita nak atasi masalah-masalah Wi-Fi. Anda bersama saya, Asraf Jafri dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Okey guys, sebelum kita mula, saya nak promote dulu brand IDAP e ni. Dia memang fokus kepada produk-produk networking macam router unify, wifi adapter, bluetooth and mereka pun ada jual USB hub jugalah. Harga yang dia offer kepada kita tu bagi saya tem -tem, -tem tempting, orang panggil. Macam yang saya review ni, IDAP e Wi-Fi 6AX wireless USB Wi-Fi adapter ni harga dia hanya RM118 sahaja. Kalau anda berminat untuk beli produk-produk dari IDAP, e sedap ni saya sediakan link dalam ruangan description box below anda boleh pergi dekat situ anda akan dibawa ke Edap Official Store dekat Lazada dari segi warranty anda jangan risau produk-produk macam ni dia memang tak ada repair anda contact dia anda terus hantar warranty and dia akan terus tukar one to one exchange kepada anda settle Okey, jom kita bincang topik utama kita iaitu Wi-Fi. Saya perhatikan Ramai orang salah faham. Oh. Dia ingat wifi dan juga internet ni adalah dua benda yang sama. Saya tak nafikan memang dia hampir serupa tapi, tapi, tapi totally different. Oh. Totally different. Kita jumpa banyak pakcik-makcik yang dia kata eh, peliklah wifi connected. Tapi kenapa tak boleh main Facebook? Kenapa tak boleh terima WhatsApp? Kenapa tak boleh main game? Pakcik-makcik selalulah dia komplain macam tu kan? Tapi benda tu normal sebab memang wifi dan juga internet adalah dua benda yang totally berbeza. Paling senang kita nak faham kita boleh kata yang wifi ni adalah jalan untuk jalan yang menghubungkan satu tempat ke satu tempat dalam sesebuah negara manakala internet ialah jalan yang menghubungkan satu negara ke satu negara yang lain Ah ini kita boleh ini adalah analogi yang saya rasa paling senang lah untuk orang faham and bila kita main game sebagai contoh dekat kita punya smartphone ataupun kita layan tiktok kita buka youtube layan channel youtube Mona Lisa yang kita buat semua benda tu kita panggil dia sebagai data data. So data ni dia akan pergi ke luar negara, dia akan diproses. Basically contohlah, contoh kita main game Mobile Legend eh, kita guna kita guna apa satu hero tu untuk tembak hero lain. So data kita tembak hero lain tu akan dihantar ke router kita. Router kita dia akan berhubung dengan PC yang ada uh, PC ataupun server yang ada dekat luar negara, dia akan proses dekat situ, dia hantar balik ke router rumah kita and router tu akan hantar ke device kita. So ini dia punya flow lah untuk kita punya smartphone hantar ke router tu ada dua jalan yang kita boleh pilih sama ada kita nak pakai jalan darat yang kita panggil sebagai ethernet ataupun lan cable ataupun kita boleh guna jalan udara jalan udara ni lah yang kita panggil dia sebagai wifi router rumah kita tu kita boleh anggap dia sebagai immigration. Bayangkan kalau anda pergi dekat immigration, uh, uh, kalau immigration lulus, ok dia dapatkan data tu, dia kata lulus, uh, baru dia sambungkan Malaysia ke Thailand. Uh, baru dia sambungkan internet connection lah dan dia hantar ke Thailand untuk diproses dan dia, dia terima balik data tadi, dia bagi kepada kita so kita boleh main game dengan lancar. Bayangkan kalau kita pergi dekat immigration tiba-tiba immigration tu tutup ke, immigration tak lulus ke, so apa yang jadi? Kita tak boleh pergi dekat overseas. The same thing goes to kita punya data tadi, kita tak boleh connect dengan internet lah. Mungkin kita boleh bergerak dalam negara. Kita boleh pergi dari Kelantan ke Selangor. Kita boleh pergi Kelantan ke Johor. Tapi kita tak boleh pergi Kelantan ke Bangkok. Tak boleh pergi. Just a side story. Saya jumpa ramai orang yang tak tahu kita boleh transfer data transfer data dari PC kita ke PC adik kita dalam rumah yang menggunakan inter, uh, wifi yang sama. Ha, ramai orang tak tahu benda tu. Kita tak perlu nak guna external hard disk. Kita tak perlu nak guna pen drive kita boleh je guna router rumah kita untuk transfer file dari komputer kita ke komputer adik kita senang je guys cuma yang tu saya akan cerita pada video yang akan datang so itu beza antara Wi-Fi dan juga Internet. Kiranya kedua-dua ni adalah jalan penghubung. Uh, wifi, Wi-Fi adalah penghubung dalam negara, antara negeri ke negeri. Manakala, Internet ni adalah penghubung di antara negara. Malaysia ke Thailand, Malaysia ke China, something like that. Sekarang, baru saya nak sembang bab Wi-Fi. Bagi saya, Wi-Fi ni ada tiga benda yang kita kena faham tentang dia, yang kita kena tahu tentang dia. Yang pertama, tentang dia punya transfer speed. Yang kedua, tentang dia punya teknologi dan yang ketiga tentang ping p i n g maybe uh, maybe ada banyak lagi uh, cuma personally saya merasakan tiga benda ni adalah tiga benda yang sangat mustahak okey dekat kota idap wifi 6 ax 1800 wireless usb adapter ni kita boleh dapatkan dua maklumat penting yang pertama dekat sini dia ada tulis wifi teknologi wifi yang dia guna iaitu wifi 6 ataupun wifi ax dan yang kedua data yang apa maklumat jumlah yang kita boleh dapat dari kotak dia ni ialah dia punya transfer speed iaitu 1800 megabit per second. Kalau dekat kotak IDAP 300 megabit per second ni pula, kita tahu yang teknologi yang dia guna ialah teknologi N ataupun Wi-Fi 4. Lepas tu dia punya transfer speed hanya 300 megabit per second. Basically ada tiga teknologi Wi-Fi yang digunakan secara meluas sekarang. Yang paling basic kita ada BGN ataupun kita panggil dia sebagai Wi-Fi 4. Lepas tu kita ada Wi-Fi AC atau kita panggil dia sebagai Wi-Fi 5, 5 dan kita ada yang paling latest iaitu Wi-Fi 6 ataupun Wi-Fi AX. So, dia punya konsep untuk ketiga-tiga ni sama saja dia macam satu jalan raya. Kalau dulu yang BGN Wi-Fi 4 tu, yang 4 tu, dia hanya ada satu jalan raya. Dia macam jalan kampung lah. Dia pakai frekuensi 2.4 GHz. Tapi disebabkan makin hari makin banyak orang guna jalan tu, makin banyak kenderaan, makin banyak data yang keluar masuk, dia jadi jam. Oh. Bila jadi jam macam tu internet yang kita dapat perlahan dan tak stable. Manusia pun fikir cara macam mana nak lajukan lagi data-data ni di transfer. So manusia study, study, study and mereka dapat hasilkan wifi yang kelima ataupun wifi AC. So wifi AC ni kalau dulu dia, dia, dia hanya ada jalan kampung 2.4GHz tu, sekarang mereka perkenalkan satu jalan high yang lagi besar yang lagi luas and banyak kereta boleh keluar masuk yang mana mereka panggil sebagai frekuensi 5 GHz. Aa, kalau tadi hanya 2.4 GHz, Wi-Fi 4 tadi BGN ada uh, 2.4 GHz saja. Kali ini dia dah advance sikit dia ada highway yang mana ada dua jalan yang kita boleh pilih. Jalan kampung 2.4 GHz tu ataupun kita boleh pilih jalan highway 5 GHz. Dekat sini actually ada something yang anda kena tahu untuk Wi-Fi 4, uh, Wi-Fi uh, 2.4 GHz GHz dia perlahan dia sempit tapi dia boleh pergi jauh ah dia kekuatan dia tu sangat-sangat kuat manakala Wi-Fi 5GHz dia Frekuensi 5 GHz ni dia laju Tapi dia tak boleh pergi jauh Kalau ada 2-3 dinding ah uh, Kiong lah Tapi kalau wifi 2.4 GHz tadi Ada 2-3 2-3 dinding pun steady Cuma speed dia tu tak tak laju Macam wifi 2, 5 GHz lah And makin hari makin banyak Device orang guna Kalau dulu seorang hanya ada Satu smartphone saja Ataupun maybe satu laptop saja. Tapi sekarang anda tengok lah Adik anda yang baru lahir 1 tahun tu pun dah ada iPad oh. Dia pun dah ada dia punya punya on device. Kalau kita ni tak payah cerita lah. Seorang ada 2-3 biji handset, ada tablet, ada laptop, ada PC. Yang confirm smartphone ada, lepas tu laptop tu ada. Dua device. And maybe dekat rumah ada PC. Lepas tu ada iPad lagi nak layan Netflix kan. At least ada 4 device dah sekarang. Bila 4 device ni, highway tadi pun dah tak mampu run dah, tak mampu jalan lah. So manusia cipta WiFi teknologi yang terbaru iaitu WiFi Uh, Wi-Fi AX ataupun Wi-Fi 6. Basically dia highway juga tapi highway yang lebih sistematik. Macam contoh highway Malaysia vs dengan highway Jerman. Beza dia apa? Highway Jerman kita boleh tengok dia tak ada dah pondok tol tu. Dia dah tak ada dah. Dia boleh pergi direct macam tu dan dia tap saja secara kita kata wireless eh. Uh, sensor dia boleh pergi. Dengan cara tu dia dapat uh, dia tak berlaku jam. Dia tak macam Malaysia. Malaysia dia punya jalan gila luas. Ada sampai 5 6 lane tapi bila nak masuk pondok masuk ah betul yang berfungsi dua biji saja so berlaku bottleneck dekat situ Jerman tak ada bosku lepas tu kita tengok lagi jalan raya highway dekat Jerman kita boleh pecut sampai 200 kilo m hour eh, kan kilometer per hour kan tapi dekat Malaysia walaupun kita kata jalan cantik-cantik ah -cantik, 1120 uh, kilo kilometer per hour tu uh, tu dah max lah lebih dari tu pam datang kuda putih guys tengok eh dia punya Wi-Fi 5 dengan Wi-Fi 6 tu, AC dengan AX ni, dia punya konsep sama saja. 5 GHz. Tapi, efisiensi Wi-Fi 6 ni jauh lagi bagus. So, sekarang, Uh, kita ada BGN teknologi Wi-Fi 4 lepas tu ada Wi-Fi wi 5 lepas tu kita ada Wi-Fi 6 kalau dengan EDAP ni uh, ini adalah BGN tadi dia ada 2.4 GHz sahaja kemudian ini yang Wi-Fi 5 ada AC ini kita panggil Wi-Fi AC ini dia dah ada 5 GHz lepas tu ini yang baru sekali ini adalah Wi-Fi 6 AX uh, so dia paling laju dia lagi efisien lah kalau anda tengok smartphone-smartphone sekarang even laptop-laptop gaming yang ada 20-22 ni pun dia semua dah guna Wi-Fi A A A AX ataupun Wi-Fi 6 ni lah. So, adakah kita boleh buat kesimpulan kalau macam tu abis cerah, better beli Wi-Fi 6 lah. Tinggalkan semua Wi-Fi BGN, Wi-Fi 5, AC. Kita tinggalkan semua benda ni. Kita fokus kepada yang ni. Uh, betul, saya tak nafikan benda tu. Cuma anda kena tahu, untuk kita guna teknologi Wi-Fi 6 ni, router kita kena ada Wi-Fi 6 juga. Sama juga kalau router kita Wi-Fi 6 tapi kita punya device Wi-Fi 5 sebagai contoh AC ataupun just uh, just BGN kan dia tak akan dapat speed Wi-Fi 6 tu dia tak akan dapat efficiency Wi-Fi 6 tu dia kena sama balance kalau tak dia akan downgrade ikut device yang paling rendah ah uh, katakan kita punya laptop ataupun smartphone kita boleh Wi-Fi 6 tapi router kita just uh, AC saja so automatically connection kita akan follow kepada Wi-Fi AC that's why anda kena tengoklah benda tu but of course uh, better kita beli Wi-Fi sih sahaja. Okey, last kali apa yang anda kena tahu bila kita bincang tentang Wi-Fi ni ialah tentang ping, P I N G. Benda ni tak ada dekat kotak mana-mana produk Wi-Fi yang kita beli, router ke dekat Wi-Fi adapter tak ada, tak ada, memang tak ada ping ni kiranya performance untuk kita punya kita punya alat wifi tu bila kita buat speed test eh kita bukan sahaja dapat upload dan juga download speed tapi kita akan dapat satu info lain yang tadilah yang saya panggil sebagai ping tadi basically ping ni ialah masa untuk satu-satu data dia hantar and balik kepada kita makin cepat masa tu uh, makin bagus lah itu yang kita nak uh, makin sedap kita layan game kalau ping kita tinggi GG bosku game kita main tu akan lag Aa, ada delay kita rasa macam kita dah tembak enemy dah tapi tengok-tengok kita yang mati enemy tembak kita dulu kalau main dota tu macam yang anda dapat tengok sekarang dia macam gerak lepas tu putus-putus nampak macam lompat-lompat nampak macam skip-skip undur balik Aa, itu itu yang akan berlaku bila mana ping tinggi lagging guys kenapa benda ni berlaku sebab pc kita sebenarnya dia dah proses dah pergerakan data tu data yang terbaru tapi dia tak sync dengan data yang ada dekat server sana. That's why dia jadi macam ni. Salah satu cara mudah untuk rendahkan ping uh, ialah dengan cara kita rendahkan setting grafik dalam game tu. Sifir dia, dia, dia punya logik macam ni. Makin padu grafik yang kita set, makin banyak data yang perlu dihasilkan perlu dipindahkan. That's why data tu bergerak dengan perlahan lah. So, kalau kita rendahkan setting grafik, automatically data yang dihasilkan tu sedikit dan dia mempercepatkan lagi proses you <sighs> punggah data. Basically, itu beberapa perkara tentang wifi yang anda kena tahu. Saya harap anda faham apa yang saya terangkan ni walaupun mungkin sedikit cacar marubah. Cuma sebelum kita tutup tu, jom kita run test tiga-tiga produk yang idap hantar kepada saya ni. Belah kiri kita ada idap 300 megabit per second. Tengah kita ada yang wifi AC punya yang akhir sekali kanan itu adalah wifi AX. Rumah internet rumah saya ialah 300 megabit per per second. So untuk idap 300 megabit per, megabit per second ni yang WiFi VGN saya just connect ke 2.4 gigahertz. Untuk WiFi AC dan juga AX saya connect ke WiFi 5 gigahertz. Anda boleh bezakan sendiri dia punya result macam mana. Tapi bagi saya lah kan bagi saya internet ni kita tak perlu laju sampai 1 giga gigabit per second saya rasa tak perlu pun cukup dengan 100 ataupun 300 megabit per second yang penting internet tu stable kecuali ada kecuali eh kecuali dalam rumah anda ada 20 orang kemudian 20 orang tu ada 3 device total total 30 device yang connect dekat router rumah anda ketiga tu memang anda perlukan internet yang laju gila 1 gigabit per 1 gigabit per second Something like that <laughs> Itu saja dari saya Terima kasih kerana menonton Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Beriboh Jumpa lagi